TV, yes. KPM Assalamualaikum Hai hai Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dalam Road to Success SPM 2020 Macam mana? Tadi kita baru saja lepas Untuk subjek ekonomi Bagi kertas satu Saya harap anda semua okey Kemudian hari ini Sekarang kita nak Push pula diri kita untuk fokus bagi subjek ekonomi kertas dua pula. Jadi saya harap anda semua bersedia. Jangan ke mana-mana. Uh, tapi sebelum tu saya nak pesan kepada anda semua sebab sekarang ni kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19. Kalau nak ke mana-mana tu jangan bersenang lenang je. Kita kena patuhi SOP. Jangan lupa untuk scan My Sejahtera, cek suhu terlebih dahulu, gunakan pelitup muka dan sentiasa jaga kebersihan diri anda. Gunakan hand sanitizer dan apa yang paling penting jaga jarak diri anda bersama dengan individu yang lain sekurang-kurangnya satu meter. Baiklah, tanpa membuang masa kita nak tahu siapakah guru yang akan bersama dengan kita untuk membimbing sesi Latitude B kita nanti. Sama-sama kita saksikan profil guru melalui video yang telah kami sediakan ini. Jom! dia. Kita dah kenal dah guru kita yang akan bersama dengan kita untuk membimbing, bagi tips, bagi panduan. Kalau boleh kita nak skor A lah untuk subjek ekonomi. Sekarang dah bersama dengan saya iaitu Cikgu Malisa. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Cikgu sihat? Alhamdulillah. Okey, sebelum tu, Cikgu boleh tak bagi pengenalan sikit? Apa sebenarnya uh, fokus pelajar untuk membezakan uh, subjek ekonomi bagi kertas satu dan juga kertas dua? Okay. Kasih afik baik kertas dua ni dia tak sama macam kertas satu afik yeah. so kalau tak ada benda kita nak tulis uh -huh. kita tak ada markah lah yeah. okay. okay jadi maknanya kita ada kata-kata tugas yang uh -huh. kita perlu kuasai teknik-teknik menjawab. Ni. Oh, okey baik. Jadi macam tadi mungkin kertas satu dah ada jawapan. Tertera kita hanya membuat pemilihan jawapan. Tapi untuk kertas dua ni muka kena kerja keras sedikit. Mungkin kita kena tahu di manakah kata kunci dan kata tugas dia. Baiklah, sekarang kita nak tahu juga apa pula pandangan calon mengenai subjek ekonomi bagi kertas dua ini. Mari kita sama-sama saksikan VT yang telah kami sediakan ini. TV KPM Assalamualaikum nama saya Nur Syazwana Ashikin Indros dari SMK Bandar Baru Sembolo Bagi saya subjek ekonomi ialah subjek yang seronok dipelajari Dalam masa yang sama juga saya dapat mengetahui keadaan ekonomi di Malaysia sama ada sesuatu inflasi atau pun sewaktu inflasi Tetapi terdapat beberapa subtopik yang sukar saya fahami antaranya ialah globalisasi saya berharap saya akan mendapat A dalam subjek ekonomi dengan menggunakan semua tips yang telah Cikgu Malisa ajar sewaktu di dalam kelas. Antara tipsnya ialah menjawab mengikut kata tugas yang diberi dalam soalan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Puteri Nabila binti Nenuadi dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh. Saya berpendapat bahawa subjek ekonomi merupakan subjek yang mudah jika kita fahami konsepnya. Namun begitu, terdapat satu topik yang agak sukar untuk saya fahami iaitu perdagangan antarabangsa terutama sekali pada soalan kebaik. Saya berharap dengan mengikuti program ini, saya dapat memahami topik tersebut dan dapat menjawab soalan dengan yakin pada hari peperiksaan nanti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Safira Tunaja dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh. Salah satu subjek kegemaran saya ialah ekonomi dan sub-topik yang paling saya minati ialah pendapatan individu. Ekonomi ini sebenarnya sangat mudah kerana tanpa kita sadari, kita mengaplikasikan ilmu ekonomi ini dalam kehidupan seharian kita. Saya berharap agar semua salur SPM 2020 yang mengambil mata pelajaran ekonomi diberi kemudahan untuk menjawab dan mendapat keputusan semelang. Sama jaya! Didik TV KPM Itulah dia pandangan calon mengenai subjek ekonomi bagi kertas 2. Baiklah, sebenarnya mungkin ramai pelajar di rumah ada kita akan bersama dengan pelajar di studio juga sebentar nanti. Tapi sabar dulu sebab saya nak bawa cikgu untuk pergi ke meja sebelah sana untuk kita patuhi SOP terlebih dahulu. Mari cikgu, ikut saya. Ha, jadi cikgu boleh dah buka mask, kemudian cikgu gunakan hand sanitizer yang tersedia di atas meja itu. Okey, baiklah. Jadi pelajar-pelajar di rumah kalau dah rasa tak sabar untuk uh, melakukan latih tubi bersama dengan kami jangan lupa untuk sediakan alat tulis untuk sediakan uh, buku nota, kertas, apa saja bahan catatan untuk anda mencatat segala panduan dan juga teknik ataupun tips daripada cikgu kita pada hari ini. Baiklah. Jadi saya pula nak gunakan hand sanitizer. Okay. Baiklah jadi sekarang kita nak berehat terlebih dahulu. Anda semua boleh be prepared semua alat bahan-bahan alat tulis dan kita berehat. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah, jadi sekarang sebelum kita mulakan sesi live to tubi kita pada hari ini, kita akan bersama dengan seorang, eh, bukan seorang, sebenarnya ramai pelajar daripada sekolah pilihan hari ini iaitu SMK Bandar Baru Sungai Buloh. Mari kita sama-sama lihat wajah mereka. Manakah mereka ni? Assalamualaikum, selamat petang, selamat sejahtera. Okey, buka mic. Okey. Okay. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baiklah. Jadi kita nak a uh, adik-adik semua perkenalkan diri seorang demi seorang bermula dengan adik Faiz kita. Silakan. Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya ialah Muhammad Faiz bin Azmain mm -hmm. dan saya pelajar dari SMK Bandar Baru Singapura. Okey, seterusnya. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Umar Fadi bin Jopi daripada SMK Bandar Baru, Sungai Buloh. Okey, terima kasih Fadi. Seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Fatiha binti Muhammad Rosli dari SMK Bandar Baru, Sungai Buloh. Okey, terima kasih Fatiha. Seterusnya. Hai, nama saya Surinaya dan perempuan dari Sekolah SMK Bandar Baru, Sungai Buloh. Seterusnya Puteri Hai Assalamualaikum dan selamat sejahtera Nama saya Puteri Fahaz Salisa binti Arilan Dari SMK Bandar Baru, Sungai Buloh Dan yang terakhir sekali Atika Assalamualaikum, selamat petang Nama saya Atika binti Ahmad Dari SMK Bandar Baru, Sungai Buloh Okey, jadi kita dah kenal keenam-enam pelajar yang bersama dengan kita di dalam studio dan saya nampak Cikgu Malisa pun dah bersedia untuk mulakan sesi latih tubi kita pada petang ini. Silakan Cikgu Malisa. Terima kasih Afiq. Sama-sama. Baik, Okey, petang ni kita nak share teknik-teknik menjawab kertas dua, Afiq. Mm -hmm. Okey. So, Sebelum kita nak pergi lebih lanjut, uh -huh. tadi saya dah cakap kita kena tahu kata tugas. Yeah. Ya, jadi dekat sini maksud kata tugas. Okay. Kata tugas ialah hmm. mengarah atau memandu calon memberi jawapan yang sejajar dengan kehendak soalan. Ya. Okay, jadi Baik. kalau lain kata tugas, lain cara jawabnya. Hmm. Ya. Okey, seterusnya ini adalah. Uh, pelbagai kata tugas yang digunakan dalam soalan SPM kertas dua ekonomi. Bagaimanapun, ada tiga yang berwarna merah itu, itu adalah kata tugas yang popular, ya, yang banyak digunakan. Okay, kita akan pergi nanti satu persatu. Ya, bagaimana uh, cara menjawab bagi setiap kata tugas ini? Okey. Okey, kita pergi pada yang pertama. Okey, kita pergi bahagian A dulu saya tak perlu terangkan format kerana pelajar semua dah faham tentang format ada bahagian A ada bahagian B ya bahagian B itu kebat ya jadi hari ini kita tengok bahagian A okey terangkan terangkan ini ialah menyatakan fakta dengan sokongan ataupun sebab jadi kita perlu beri satu fakta dan satu huraian jadi dua markah okey baik kalau dia kata terangkan dua penentu permintaan Jadinya dua fakta, dua huraian. Ya? Baik. Yang penting ialah setiap fakta mesti disokong dengan huraian. Okey. Kita tengok contoh soalan. Terangkan jenis-jenis hasil cukai kerajaan empat markah. Okey, untuk kertas dua ni Afiq ya dan pelajar-pelajar hmm. di rumah semua. Okey, kita perlu tengok markah. Nak tulis panjang mana, banyak mana, kena tengok markah. Jadi bila soalan berbunyi begini empat markah kita perlu beri dua fakta, dua huraian. Okey. Jadi jawapannya ialah fakta pertama cukai langsung. Okey, fakta kedua cukai tidak langsung. Okey, fakta pertama, apa sokongannya? Okey, kita beri contoh. Contohnya cukai pendapatan individu. Ya, atau orang selalu sebut income tax. Ya, kan yeah. Afiq? Ha, okay. dan bagi fakta kedua ialah huraian. Kita beri. Kita tak bagi contoh. Uh -huh. Beban cukai boleh dipindah kepada pihak lain. lain. Okey, boleh ke macam ni? Atas contoh bawah huraian. Uh -huh. Boleh, Afiq, ya. Oh. Jadi ringkasnya saya buat dalam bentuk rumuslah. F plus H maknanya fakta dengan huraian uh -huh. atau fakta dengan contoh. contoh. Ha, Okey. Baik, pelajar-pelajar uh, di sini. Ada yang nak tanya tak? Ha. Cikgu, uh, ha, ya? saya nak tanya. Baik. Kalau saya bagi empat fakta sahaja, dapat tak empat markah? Okey, terima kasih Fatia. Bagus soalan tu eh. Ha, sebab dia tengok empat, apa-apalah aku nak bagi. Ya, kan? Ha, empat jadi fakta pun boleh dekat ke? sini ha. kalau Fatia bagi empat fakta, kita ambil dua je. Baik. Ha, sebab peruntukan fakta ialah dua markah saja. Jadi Fatihah akan hilang dua markah. Hmm. Faham ya? Faham. Okey, boleh kita teruskan. Okey, kata tugas seterusnya ialah huraikan. Huraikan memperihal sesuatu dengan panjang lebar hmm. atau terperinci. Panjang tu maknanya apa? Panjang sikit daripada terangkan tadi Afiq. Ha. Okay. Jadi kalau kita nak diberi minta diberi dua fakta, kita akan beri satu fakta dengan dua huraian. Ha. Ataupun lebih. Satu fakta dengan satu huraian dan satu contoh. Ha, kita boleh pilihlah mana satu yang kita nak. Ya? Okey, kita tengok contoh soalan. Huraikan jenis-jenis perbelanjaan kerajaan enam markah. Okey, Baik. Jadi di sini ada fakta satu, perbelanjaan mengurus. Fakta dua, perbelanjaan pembangunan. Okey, kemudian perbelanjaan yang berulang. Contohnya, emolumen. Jadi untuk fakta satu, kita bagi dua. Satu huraian, satu contoh. Untuk fakta dua pun, kita bagi dua. Satu huraian, satu contoh. Jadi, enam markah. Okey. Ha. Begitu simple saja. Ha, tulisnya begitu bukan nak buat kertas kerja. Kan? Ha, okey. Seterusnya, ini ringkasan dia yang saya buat dalam bentuk rumusan fakta tambah huraian tambah huraian. Ya? Atau fakta tambah huraian tambah contoh. Ha. Baik, seterusnya jelaskan Okey, memberi penerangan tentang sesuatu dengan sokongan supaya mudah difaham. Memberi penerangan ni maknanya apa-apa sajalah kita nak beri, kita nak beri fakta, kita nak beri huraian, kita nak beri contoh, boleh. Soalan ni selalu kita panggil dia open. Hmm. Ha, ya, selalu dikenali sebagai soalan yang open. Maknanya apa-apa teringat bagilah. Oh, haa, Dia tak ada macam terangan dan hurai tadi, dia ya? spesifik hmm. fakta ada, haa, dia tak ada. Bagi lah apa-apa. Okay. Jadi, kita boleh bagi fatah. Atau kita boleh bagi huraian. Okay. Atau kita boleh contoh. Hmm. Ha, Ringkasnya beri apa-apa sahaja. sahaja. Ha. Okey. Ini adalah contoh soalan. Jelaskan konsep faedah sosial lima markah. Okey. Jawapannya. Okey, lima ayat ni kita nampak ni. Satu. Dua, tiga, empat, lima. Okey, yang hijau-hijau tu adalah jenis-jenis um, huraiannya yang berbeza-beza. Ya? Yeah. Dan ada juga contoh. Ya? Yeah. Jadi di sini jawapannya bermula dinamakan externality positif. Ini adalah nama lain bagi faedah sosial. Okey. Yang kedua merupakan kesan baik kepada pihak ketiga. Ini adalah maksudnya. Maksud faedah sosial. Kemudian yang ketiga adalah rumus. Rumus mengira faedah sosial. Faedah sosial sama dengan faedah peribadi tambah faedah luaran. Dan yang keempat dan kelima ialah contoh. Nah, okay. Contoh faedah peribadi pergi sekolah naik basikal jadi lebih sihat. Peribadi kan? Jadi dia sendirilah dapat kebaikannya. Yeah. Okey Contoh faedah luaran, orang lain lah pula pihak ketiga. Jadi contoh faedah luaran seperti bila naik basikal tadi kurang pencemaran asap penduduk sekitalah yang dapat faedahnya. Mm -hmm. Okey, jadi dekat sini Afiq. Okey, apa-apa sahaja kita boleh bagi campur aduk. Oh, okey. Ha, jadi ringkas rumusnya fakta atau huraian Banyak, kan? atau contoh, contoh. apa-apa saja. Eh, jadi kalau ha? cikgu kau nak bagi contoh saja pun boleh juga. Boleh nak bagi fakta saja pun boleh. boleh. Ya? Yeah? Okey. Next kita pergi nyatakan. Uh -huh. Okey, memberi jawapan yang spesifik tanpa perlu sokongan. Okey, dia ada dua jenis ni sebenarnya. Nyatakan dot dan nyatakan beri alasan. Ha, oh. nah, jadi kalau nyatakan saja biasanya satu fakta satu markah. Ha, uh -huh. nah, ya. Yeah? Dan kalau dia minta alasan biasanya dua markah lah. Satu fakta sokong dengan apa-apa saja. Okey. Ha. Nah. Baik. Okey. Kita tengok contoh. Oh, ekonomi ini banyak nombor. Lah. Ya, yeah, betul. <laughs> Okey, ni adalah uh, imbangan pembayaran. Okey, nyatakan jenis imbangan dagangan di atas. Okey, so jenis imbangan dagangan tu ialah yang atas sekali tu. Mm -hmm. Ya, 108891 dalam RM juta. Yeah. Dia tanya apa tu? Ha, nyatakan. Mm. Eh, nyatakan jenis dia. Okey, jadi jawapannya imbangan dagangan positif jenisnya jadi sokong dengan maksud dia apa maksud imbangan dagangan positif nilai eksport nampak lebih dari nilai import nampak hmm ha okey cikgu dapati kadang-kadang bila nyatakan pun ramai pelajar yang dia tak faham macam mana cara jawab nyata nyata ni very simple fakta aje oh, okey baik okey baik a uh, ada nak tanya Ah yang di rumah tak boleh nak tanya kan? Ah ya. yang di sini. Ada Dia nak tanya? Beluang. Faiz. Oh ya Faiz. Ah. Cik ah cikgu, ayat imbangan dagangan positif tu macam ayat tak lengkap. Hmm. Sekiranya kita tulis jawapan tu, adakah kita dapat empat markah juga? Okey, Maksudnya dapat markah ke tidak ya kalau ayat yang pertama tu imbangan dagangan positif itu tu bukan ayat lengkap tau. Hmm. Ha, itu hmm. hanya istilah saja. Teruskan direct kan. Hmm. Patutnya nak jawab jenis imbangan dagangan tersebut ialah, ialah imbangan, imbangan dagangan, dagangan positif, positif kan. Hmm. Katanya esei kertas ni kan. Hmm. Tapi untuk kata tugas nyatakan tak perlu Afiq. Hanya oh. ambil fakta sahaja ya Faiz. Oh. Jadi Baik. awak boleh dapat markah walaupun tanpa ayat lengkap untuk nyatakan. Okey. Jadi a uh, Faiz dah dapat dah teknik untuk menjawab soalan. Hmm. Takde buang masa tau. Hmm, betul. Oh. Kita perlu jimat masa okay, je. Okey, next. Bagaimanakah Okey. Bagaimanakah memperihalkan atau memberi penerangan tentang cara kalau saya tanya kan Afiq kan Okey bagaimana Afiq datang tempat kerja hmm. Cara apa kan cara. Naik MRT hmm. Naik kereta Naik motor kan yeah, ha, Cara betul. lah Okey Ataupun langkah ha, Ataupun keadaan Kalau saya tanya Afiq Okey bagaimana keadaan kesihatan Afiq hmm. ha, Jadi keadaan lah keadaan. Ya? Ataupun kejadian hmm. Okey bagaimana rumah tutup bakar oh, ha, okay. Macam itu kan ha, Contoh Baik. kan Jadi semua jawapan tu Mesti dalam bentuk huraian Tak ada fakta Nah, ini tak ada fakta. Tapi make sure pastikan huraian tu semua adalah cara. Ha, cara, cara satu, cara dua, cara tiga. Ha. Baik. Okey, sama macam nyatakan tadi. Kalau dia ada beri alasan anda, maknanya kita kena ada huraian lebih sikit. Ha, hurai hmm. lebih. Ya, kalau dia kata lima markah, ha, okey bagilah lima cara dan huraian, lima cara huraian, eh? Ya? Okey. Baik. Next soalan, bagaimanakah bank pusat? Oh, ada lagi soalan bank pusat ni tadi oh. pun bank pusat kan? Ya, yeah, betul. Ekonomi kan cikgu? Bank pusat tu bank negara Malaysia lah kan? Yeah, okay. Yeah. Bank pusat menstabilkan nilai mata wang negara. Oh, nilai mata wang kita kan jatuh, jatuh, jatuh. Hmm. jatuh. Macam mana dia stabilkan? ya yeah? Okey. So, jawapannya enam akah ni. Enam ayat lah. Hmm. Oh. Bank pusat mewujudkan sandaran minimum apa di sandaran minimum dalam bentuk emas dan mata wang asing? It's a reserve. reserve. Dan dalam bank tu adalah bentuk emas dan bentuk wang asing reserve duit kita. Okay, yang kedua yang seterusnya, bank pusat mempengaruhi pasaran wang asing. Okay, pasaran yang ada kat luar sana tu yang ada US dollar, yang ada pound dan sebagainya mm. tu kan? Macam mana dia mempengaruhi pasaran mata wang asing tu? Ya, itu kalau nilai RM kita jatuh bank pusat membeli rm dari pasaran. Mhm. Mm Macam lah kan. Yeah. Kalau sikit harga tinggi ke harga rendah? Kalau sikit harga tinggi. Oh mm. jadi kita kontrol lah dia punya bekalan dalam pasaran tu kita tarik sendiri. Kita beli sendiri duit kita. Mhm. Ha, dan kita beli dengan apa? Wang asing. Oh, kita ya US dollar. Yeah. Ha, right. jadi ah ha, jadi maknanya nilai duit kita akan stabil. Ha. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya? Bank pusat juga mengawal kadar inflasi. Kadar inflasi tadi apa? Harga barang naik. Naik, naik, naik. Ini keadaan yang tidak baik ya? untuk ekonomi dan untuk masyarakat, ya. Uh -huh. Okey, jadi melalui macam mana? Mengawal penawaran wang atau bekalan wang dalam pasaran. Jadi tak payahlah cetak duit banyak-banyak sangat. Ya. Yeah. Ha? ha. Jadi ini adalah cara, ya. Jadi semua huraian tu cara. Ha dapat eh pelajar-pelajar semua di rumah dan pelajar pelajar semua di di sini eh mm -hmm. okey baik seterusnya ha, jadi cikgu oh cikgu nak nak ulas sedikit dekat sini tau biasanya mm -hmm. kan calon dia sebab bank pusat tu dia ada banyak fungsi salah satunya menstabil nilai wang ya yeah. fungsi lain cetak duit kan cetak Betul? wang mm -hmm. kan ha jadi pelajar ni dia bukan jawab menstabil nilai dia jawab cetak wang. Oh. Ha. Okey? Ha. Jadi ya. sebab itulah kita tak boleh nak ikut apa yang kita tahu. Kita kena ikut apa kehendak soalan. soalan. Ha, Afiq. Jadi macam inilah Kita dah tadi tahu terang, kita dah tahu jelas, ya. kita dah tahu huraian. Ya. Yang mana terang dan hurai itu mesti ada fakta kan? Ya. Ha jelas tu apa apa sahaja. apa sahaja kemudian kita ada uh, kenal pasti kita ada nyatakan nyata tu boleh bagi fakta sahaja hmm. ha kemudian kita ada bagaimana ya bagaimana ni semua huraian dan kita bagi cara sahaja oh ha baik. Okay, kalau Afiq duduk Paper ah, Mesti boleh cemerlang punya lah ni, Boleh cikgu kan? Kena ah. study balik juga eh. <laughs> Kena ingatkan balik Rekat balik ah, Dia tak sama Macam kertas satu Kalau hmm. kita baca teks sahaja tu boleh hmm. Kalau ekonomi kertas dua ni Dia kena faham Mendalam sedikit Lepas yeah. tu dia ada Kena bijak Mengenal pasti Kehendak soalan tu hmm. Hmm. Kalau kita hafal Kita hafal A Dia soal B Kita bagi B Tak ada markah lah Baik kan? Jadi kita akan kehilangan ah. markah Di situ Ya yeah? Ah ha, okay. So itulah di antaranya lah eh ya. sebelum kita pergi lagi nanti uh -huh. aa, lebih lanjut ya kepada kata-kata tugas yang yang lain ya. Uh -huh. okay. banyak lagi sebenarnya fik ni kata tugas dan bagaimana ni pula boleh juga di pergi bagan B. Oh. Tapi macam mana beza bagan B bagan A tadi cikgu cakap? B tu kebat Hmm. Uh -huh. Kena lebih detail lagi. Okay. Kena banyak sokongan kena ada graf untuk menyokong jawapan bagaimana kena hmm. ada pengiraan okey itulah bezanya antara bahagian A dengan bahagian B B ya ha boleh okey okey baik jadi dekat sini kalau kita tengok bagaimana bank pusat menstabilkan nilai mata wang negara ni banyaklah calon-calon yang tersilap sebab fungsi-fungsi lain diberikan dan kadang-kadang diberi satu fakta diberi huraian yang banyak dan huraian tu bercampur aduk ada yang cara ada yang bukan cara okey jadi cikgu harap murid-murid semua yang di luar dan yang di sini bila menjawab tengok bagaimanakah dan dekat sini juga kena tengok yang biru ni Ha okay. sebab dia ada mungkin bagaimana bank pusat berperanan sebagai jurubank pada bank perdagangan atau bagaimana bank pusat menjadi jurubank kepada kerajaan. Ha okay. jadi jangan tengok bank pusat je terus jawab. Ha sebab tajuk ni dia luas. Ha, dia macam-macam Kita kena macam, tahu ya? kata tugas ha, dan juga kata kunci apa iya, yang dia nakkan. Ya, jadi cik. kata tugas Uh, dekat sini juga adalah sokongan uh, kepada penjelasan soalan itu. Ya? Sedalam mana kita nak bahagian apa yang dia nak, ya? kemudian kita ikut kata tugasnya. Jadi tengok pula markahnya, okay? Uh, markahnya tak bolehlah kalau dia bagi uh, enam markah kita tulis dua. Uh -huh. ha, jadi cukup. dua tu belum tentu betul kan tanpa satu kalau kita nak bagi lebih ha ni ada juga ramai calon yang bertanya kan cikgu boleh tak saya bagi lebih kalau enam saya bagi lapan lah apa semua boleh dengan syarat you cukup masa untuk jawapan lain ha, okay. jangan kalau semua soalan you bagi lebih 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 lah ada satu dua soalan yang tak habis jawab yeah, betul ha, hmm, kan baik jadi itulah dia tips dan juga panduan daripada Cikgu Malisa. Dan sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu. kemudian kita akan sambung lagi selepas ini sebab banyak lagi tips yang akan disampaikan daripada Cikgu Malisa sebentar nanti. Jadi jangan ke mana-mana terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020 dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Malisa untuk subjek ekonomi kertas 2. Baik Cikgu, silakan Cikgu. Okey, okay. ini tadi last tadi kita berhenti bagaimanakah bank pusat menstabilkan nilai mata wang. Mm -hmm. Kita pergi seterusnya kepada kata tugas mengapakah. Ha, kalau mengapa kita beri sebablah kan. Okay. Oh, kenapa Afiq datang lambat tadi? Ah, ha, bagi kenapa? sebab. Okey, uh -huh. jadi bagi sebab uh -huh. ataupun alasan tentang suatu isu ekonomi secara mendalam. Okey, dan huraiannya semua adalah sebab. Uh -huh. Ha ataupun alasan. Jadi satu huraian satu markah. Kalau soalan tanya mengapa lima markah, lima lah huraian right. Lima sebab. Ah, ha, uh -huh. okey. Okay. soalan Maklumat di bawah berkaitan dengan aspek externality. Eksternaliti oh, externality lagi. Timbalan hmm. Ketua Pengarah Penyelidikan dan Pembangunan Teknologi, Dr. Muhammad Nur Muhammad Yunus berkata, cadangan membina loji nuklear di negara ini masih pada peringkat kajian orang ramai. Mengapakah loji tersebut perlu dibina? Ha. Okay, enam markah. Maknanya enam sebab. Ha. Okey. Okay. Kita tengok jawapannya. Okey, satu, wujud peluang pekerjaan. Kedua, bekalan tenaga akan jadi lebih banyak. Okay? Bekalan tenaga akan sentiasa ada, tak putus. Uh -huh. Meningkatkan taraf hidup. Okay. Meningkatkan kecekapan ataupun produktiviti. Meningkatkan imej negara. Okay? Jadi dekat sini ada enam. Baik. Semua tadi cikgu cakap, sebab. Nah, enam ni semua sebab. Okey. Tapi kan Afiq, mm -hmm. aa, dan juga murid-murid yang ada di luar, kadang-kadang kita ni macam teruja lah bila nampak logi nuklear ni kan. Wah, mm. apa kita punya stigma kita. Uh -huh. Weh, ini oh kalau kalau apa pencemaran ni nuklear ni ramai yang sakit dan sebagainya yeah. kan. Ah, jadi murid-murid ramai silap jawab. Dia jawab uh. keburukan logi tu. Okey. Ha, dia kata jika okay, jika jika berlaku pencemaran nuklear maka banyak nyawa akan hilang, kerosakan mm -hmm. harta benda dan sebagainya. Mm -hmm. Okey, jadi itulah yang silapnya lagi saya nak tekankan. Kita jawab mengapa perlu dibina. Ha. Okey, jadi okay? bila perlu mesti positif. Ya, betul. Kebaikan Afiq. Mm -hmm. Ha, dan ini semua adalah kebaikanlah sebab sebab perlu dibina. Eh? Yeah? Okey. Kita pergi kepada seterusnya kenal pasti. Ha. Okey, memberi makluman terhadap sesuatu perkara atau penyataan atau benda yang dikenali atau dicam dengan jelas atau tepat. Okey, ayat hmm. ni mungkin susah nak faham kan? Tapi ya. kalau saya kata, okey. Sebelah kiri tu dengan sebelah sebelah dengan sebelah bawah tu. Hmm. Ha, okey Afiq. Kenal pasti mana satu lelaki? Ha. Jangan <laughs> Afiq jawab. Okey, kenal pasti mana satu lelaki. Ha. Oh, yang bawahlah. Ha. lah, Afiq. Kenapa kau Afiq kena sebut yang bawah? Kenapa Afiq tak kata dia tu? Ha, dia tu, dia tu. Ha, dia tu, dia tu tu siapa? Sebab dia dah tanya yang atas atau yang bawah. Kenal pasti, ya. Okey, kenal pasti. Ha, kenal pasti tu you kena rujuk benda tu apa baru you sebut dia apa. Baik. Ha, jadi dekat sini biasanya satu perkara satu markahlah. Mhm. Okey, jadi kita tengok rajah lah. Tengok gambar. Hmm. Rajah menunjukkan dua jenis input yang digunakan dalam pengeluaran jangka pendek. Kenal pasti jenis input A dan input B. Dua markah, satu-satu tu. Okey, A dalam gambar belakang tu gambar apa tu Fik? Ha, gambar. gambar Okey, kita cuba tanya ha -ha. Faiz lah. Ha -ha. Lelaki yang saya tanya ha -ha. di bawah tadi. Ha -ha. Okey, Faiz. Ha -ha. A itu apa gambar apa tu? A gambar input tetap, itu gambar Lori. Lori ya? Hmm. Ah ha, okey. B itu gambar orang ah. Ha? B itu gambar orang. Ha. Terima kasih ya Pak Okey. B itu gambar orang lah. Ha? Uh -huh. Okey. Jadi dekat sini jawapannya ha? okey jawapannya kita tengok input A ialah input tetap. Input B ialah input berubah. Ha. Okay? Input A ialah input tetap. Input B adalah input berubah. berubah. Okey, jadi dekat sini, uh, cikgu nak tanyalah Suguna. Ha, boleh ya, eh, Suguna? Boleh. Kalau cikgu jawab, jenis input tersebut ialah tetap dan berubah. Jawapan cikgu, Jenis input tersebut ialah tetap dan berubah. Agak-agaknya awak cikgu awak bagi markah tak? Ha. Tak, tak bagi markah. Ah, kenapa? Kalau kita tulis macam tu tak dapat markah, mesti ada perkataan input A dengan input B. Ya. Yeah. Okay. Sebab cam tadi kan, kita cam hmm. tadi kenal tu. kenal pasti. Ah, kenal pasti. Terima kasih Suguna. Good answer. Okey, jadi input A ialah input tetap, input B ialah input berubah. Hmm. Kalau tak ada input A untuk B, kalau misalnya Afiq jawab, tiba-tiba okey, input tu adalah input berubah dan input tetap. Mana oh. cikgu tahu Afiq kata A ke B? Oh, betul? Kan? Baik. Ha, jadi cikgu sekiranya kalau kita ha -ha. buat A ialah input tetap. Ha. ha, tapi kita tak tulis input A. Boleh ha, ke cikgu? Boleh. Eh, asalkan boleh. ada A itu. Okey, ha. baik. Ataupun Afiq jawab input tetap dalam kurungan A. Ha. ha boleh. Jadi ada E tu. You refer E tu apa? Okey, baik. Ha. Sebab kadang-kadang calon ni dia nampak oh jenis input, dia dah hafal dah dalam teks ada hmm. dua jenis. Input tu ialah tetap dan berubah. Hmm. Ha dia terus jawab macam tu. Okay. Ha, jadi kita tak boleh bagi markah because kita tak tahu sama ada dia maksudkan input A tu adalah lori ataupun yang mana satu. Ha. Okay, jadi faham. okay. jadi tak boleh. Kena betul-betul hati walaupun dua markah Fik, hmm. walaupun senang ni tapi ramai calon yang gagal jawab. Oh, Bukan adik. gagal jawab dia secara umum macam tu lah. Uh -huh. Dia tak kata A, dia tak kata B. Hmm. Ha. Okay, hati-hati ya yang di luar sana dan yang di sini. Ha. Hmm. Don't make mistake. Ini, ini very simple mistake ni sebenarnya. Hmm. Okay. Baik. Okay, seterusnya Hitung kan. Ha oh, bila kata hitung dan kira ni kan. Anak-anak murid lah pengalaman. Oh takut-takut takut. takut, takut. Skip, <laughs> skip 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 skip. Oh, ha kan. Okey. Tapi sebenarnya kalau tahu cara dia senang je. Okey. Dia adalah memberi nilai kuantitatif eh dengan menggunakan rumus dan langkah pengiraan. Kalau hitung mesti ada rumus, mesti ada jalan, mesti ada jawapan. So markah dia akan jadi tiga. Banyak markah dia. Hmm. Okey, kalau berapakah? Ha. Hmm. Ya? Eh? Kalau berapakah? Tentukan nilai. Kita tak perlu bagi rumus dan jalan. Hmm. Eh? Ha? Ha, murid-murid di luar sana dengar baik-baik. Kalau berapakah? Tak perlu rumus, tak perlu jalan. Terus pada jawapan je. Okey. Kan ada markahnya pun satu. Tapi kadang-kadang dah tulis kat ujung tu markah satu. Buat juga rumus, buat juga jalan. Ha. Oh. Kenapa? Sebab cikgu kata kalau pengiraan mesti ada tiga-tiga. Ya. Yeah. Ha, kan? Ha. Okey. Jadi, kita nak jawab dengan cara yang betul. Kalau yeah. macam ini, kita boleh jimat masa. ya? Okey, ha. okay, contohnya. Maklumat di bawah menunjukkan kos pengeluaran firma. Okay, untuk menghasilkan output sebanyak 40 unit, kos pengeluaran yang ditanggung ialah RM280. Bila firma menambah output menjadi 50 unit, kos pengeluaran meningkat sebanyak 20%. Oh, dia tak cakap berapa ringgit. Ha, hmm. ini lah kan, trik yes. dia. Nak bagi kira lah tu. So hitungkan kos marginal bagi output unit ke-50. Okey, tiga markah maknanya satu rumus, satu jalan, satu jawapan. Baik. Kita tengok jawapannya. Mula-mula kita tak boleh kira dulu um, apa keluaran marginal. Kita kena buat langkah satu, kira dulu perubahan kos pengeluaran. Dia ada dua step. Sebab dia bagi dalam bentuk persen. Kalau dia bagi dalam bentuk nilai, contoh dia kata RM300, tak payah kira kan? Yeah. Okey. So kita kiralah. Naik 20%, naik 20%, 20%, 20 darab RM280 sama dengan RM56. Ringgit barulah boleh kira kos marginal. Okey. Jadi perubahan jumlah kos ini rumusnya bahagi perubahan output. Rumus eh. Okey. Jadi tadi perubahan dia ialah RM56 bahagi 50 tolak 40 unit. Jadi RM56 bahagi 10 unit jalan kerja. Dan jawapan akhirnya RM5.6. Ha, macam itulah. Okey. Eh? Jadi cikgu kalau tulis rumus rumus saja pun dah ada markah ya cikgu. Ha, itulah dah ada markah. Tak sempat tulis ni kan. Dan ha -ha. nak lost paper dah. Oh, aku ingat rumus je. Ha -ha. Dapatlah markah. Dapat markah. Ha. Oh, baik. okey. Ada tak soalan ni? Ha, anak-anak di rumah. Anak-anak di sini. Okey. Ya, Cikgu. Ha. Kalau saya bagi jawapan je, dapat tak markah? Ha, good. Bagus. Ha, okey. Oh, awak cakap apa? Saya pakai kalkulator, cikgu. Mm Oh, saya pakai kalkulator, awak tekan saja, cikgu, saya dapat jawapan. Okey, kita boleh dapat markah jawapan je lah. Ha, jalan hilang, rumus hilang lah kan? Oh, okay. Okay? Ha, Okey. Okay? Okey, tapi lebih baguslah kalau kita beri jawapan saja daripada tadi beri Afiq kata beri rumus oh, saja oh, kan? Sahab. Ha. Ya? Ha, Okey. Seterusnya, Ha, ini berapakah yang satu markah tadi, Afiq? Okay. Jadual satu adalah berkait dengan fungsi pengeluaran jangka pendek firma. Okay. Ini mesin, unitnya satu. Buruh orang, kosong, satu, dua, tiga. Jumlah keluarannya, okay. bila gunakan buruh seorang, sepuluh t-shirt. Bila guna dua, dua dua t-shirt. Bila guna tiga, dapat keluarkan tiga tiga t-shirt. Jadi kita nak tengok keluaran purata setiap orang ni keluarkan berapa. Okey, kemudian keluaran marginal ini adalah perubahan bila tambah seorang buruh berapa tambahan t-shirt? Tambah buruh berapa tambahan t-shirt? Okey, jadi kita tengok X tu. Ha pada buruh kedua ni bila tambah buruh kedua berapa dia buat tambahan t-shirt? Okey, jadi okey, jawapannya perubahan jumlah keluaran. Ini kan tadi tak perlu kan? Nah, tapi cikgu nak tunjuk kat sini cikgu tunjuklah jawapannya eh tapi yang perlu ialah warna biru ni je jawapan 12 unit sahaja satu markah ha okey okey baik jadi macam mana dapat jawapannya ni perubahan jumlah keluaran ni je jumlah keluaran daripada buruh 2 kepada 1 okey daripada buruh 2 kepada 1 jadi 22 tolak 10 yang bawah ni bilangan buruh. Bilangan buruh 2 tolak 1. Jadi 12 bahagi 1, 12. Ha, itulah dia. Okey, okay, ada soalan tak? Oh, ni bila pengiraan ni kena banyak stop, slow-slow. Yeah. Ha, ada ada soalan nak tanya? Uh, ha, cikgu, saya nak tanya. Oh, Atika. Kalau kita bagi rumus tu kita dapat markah ke? Ah, <laughs> ha, markah dia ah, ha, berapa? Atika, markah dia berapa Atika? Satu. Ha, kalau satu, jawapan je lah. Ha, jadi kalau bagi rumus, bagi jalan, tak ada lah markahnya. Ha, Okey? Bagus soalan Atika tu. Maybe ada orang di luar sana, murid-murid di sana pun ada yang nak bertanya begitu. Terima kasih Atika. Okey? Jadi cikgu ulang balik. Kalau bagi rumus, bagi jalan kerja, tak ada markah. Ha, contohlah, tengah tulis rumus, tulis jalan kerja, tak sempat tulis jawapan. Dapat ke? Oh tak dapat. Kosong. Ha, ya. Kosong. Okey. Seterusnya kita pergi kepada kata tugas bandingkan. Ha, ini juga di antaranya yang banyak markahnya. Soalan banding ni tahu. Kenapa dia banyak markah tahu? Ha, kat sini kerana dia ada dua kehendak jawapan. Okey dia banyak kat sini. Dia ada dua jenis jawapan kena bagi Afiq bila banding. Satu bagi persamaan, satu lagi bagi perbezaan. Satu persamaan, satu markah, satu perbezaan, satu markah. Okey. Bandingkan antara dasar fizikal dan dasar keuangan. Okey. Bandingkan di antara dasar fizikal dan dasar keuangan. Okey, kita tengok dulu jawapannya. Persamaannya ialah digunakan untuk mengawal kestabilan ekonomi, merupakan dasar makroekonomi dua-dua tu, mempengaruhi kuasa beli permintaan agregat dan mempengaruhi penawaran wang dalam ekonomi. So ini semua persamaan. Oh. Okey, tapi kita tak habis jawab lagi sebab kita kena bagi perbezaan markahnya empat. Okey. Ada nak soal tak kat sini? Ha. Cikgu, saya nak tanya. Atika. Kalau kalau empat markah, berapa banyak persamaan je yang kita kena bagi? Ha. Okey, sebab kat sini je dapat kan? Ha, tapi ini terima kasih Atika soalan tu. Okey. Tapi ini adalah contoh jawapan. Cikgu bagi lebih lah kan? Sebenarnya kalau empat markah, satu pun dah cukup. Satu je dah cukup. Ha, biasanya kalau banding, kita mesti jawab persamaan tapi dia punya pemberat persamaan sikit perbezaan tu banyak hmm. ha okey okey kita tengok perbezaan jadi dekat sini ingat tadi dua jenis jawapan iaitu apa dia persamaan dan perbezaan, perbezaan. okey perbezaannya ha dasar fiskal dasar keuangan. okey dasar fiskal tujuannya mencapai pertumbuhan ekonomi Dasar kewangan tujuan mengawal kestabilan harga. Okey. Dasar fiskal menggunakan kadar cukai atau perbelanjaan kerajaan. Dasar kewangan menggunakan kadar faedah atau rizab tunai atau rizab berkanun. Ha. Okay. Jadi cikgu perlu dijawab dalam bentuk jadual. Ha saya sarankan. Baik. Ha tak wajib mm -hmm. tapi saya saran. Kenapa fit sebab mm -hmm. saya nak tunjuk ni. Okey. Ha. Oh dia mesti pairing. Uh -huh. Kiri tujuan, kanan uh -huh. tujuan. tujuan. Kiri alat, kanan alat. Baik. Ha, dia mesti membeza aspek yang sama. Hmm. Contohlah kalau katakan, okey, katakan Afiq dengan uh, Fatiha. Okey, Afiq suka makan burger, uh -huh. Fatiha suka makan laksa. Uh -huh. Kalau saya kata, Afiq suka makan burger, Fatiha duduk di Sungai Buloh. Macam Betul ke beza? Macam tu? tak kenalah cikgu. <laughs> ha, Ha, kan? okay, ha macam oh. eh macam tak jawab je kan? Ha. ha. Jadi salahlah tu. Ha. Baik. Jadi kalau Sa saya kata, Afiq duduk di Petaling Jaya, ha. Fatiha duduk di Sungai Buloh, barulah betul. Yeah. Ha, aspek yang sama. Baik. Okey. Okay. Jadi tadi kita kata satu markah perbezaan, jadi ada lagi tiga. Jadi tiga untuk perbezaan. Oh, ha. okay. okay. Tiga Faham? untuk perbezaan. Kadang-kadang dia bagi lima. Lima tu satu persamaan, empat untuk perbezaan. Setiap satu ni satu markah. Okey, kita kena pairing kat sini. Kita kata kena ada aspek hmm. yang sama. Okey, baik. Uh, seterusnya. Tadi banding eh, ya. sekarang hmm. bunyi soalan beza. Beza tu nak beza je lah. Hmm. Ha, beza je. Okey. Sama juga macam tadi mesti mengikut aspek perkara yang dibezakan. Okey, satu perbezaan, satu markah setiap perkara. Okey, ini soalan. Nak bezakan antara rizab berkanun dengan rizab tunai. Empat perkara, eh, empat markah. Okey, cikgu nak tanya. Yang di sini, ha. berapa perkara nak dibezakan? Berapa aspek nak bagi? Siapa boleh jawab? Siapa nak cuba? Ha. Siapa boleh jawab? Faiz. Oh, oh, Faiz. Oh, Faiz. Okey, silakan kita boleh bagi dua aspek dan daging maksud dan juga tujuan cikgu okey very good terima kasih faiz nini pelajar bakal cemerlang ni kan oh, sebab boleh. amin kan sebab dia dah dia dah menguasai dah apa aspek-aspeknya dah hafal uh -huh. dah kan okey jadi kat sini kita bagi rizab berkanun iaitu simpanan wajib bank perdagangan di bank pusat itu maksud rizab tunai sejumlah wang tunai yang wajib atau perlu disimpan oleh bank perdagangan dalam bank tu sendiri. Hmm. Dia tak boleh bagi pinjaman ke orang. Okay. Ha, contoh dia ada 10 bilion, 30 bilion tak boleh bagi pinjaman. Kena mm -hmm. simpan dalam tu. Ya, yeah, untuk spare kalau apa-apa hal, oh pelanggan nak minta cash kita kena bagi. Ya, yeah, ha. right. Okey, jadi ini adalah dari segi maksud Afiq. Yang kedua, kotak kedua tujuannya supaya bank pusat boleh kawal jumlah wang dalam ekonomi tadi kita kata dia nak kawal inflasi ke hmm. kan nak kawal meleset ke jadi ini adalah cara dia mengawal ya yeah? menggunakan reserve ni eh yeah? dia suruh bank perdagangan hantar duit banyak hmm ah bila dia nak sedut duit daripada pasaran oh, okay. oh dia simpan banyak oh yeah. dia sedut banyak okey dia simpan bila ekonomi dah tak cukup duit then dia release hmm. baru dia keluarkan ah ha, macam itulah supaya dia kawal keadaan ekonomi kalau duit banyak sangat afiq dalam ekonomi inflasi Ya. Yeah. Sebab Afiq ada duit banyak, saya ada duit banyak. So hmm. Afiq beli sebijik kereta, beli lagi sebijik kereta. Hmm. Saya pun beli sebijik kereta, beli sebijik kereta. Yeah. Jadi menyebabkan inflasi. Harga barang tu naik, naik, hmm. naik. Eh? Okey. Dan tujuan rizab tunai membolehkan bank membuat bayaran tunai pada pelanggan tadi yang cikgu cakaplah. Yeah. Ha, untuk dia bayar balik tunai Jadi dia kena ada simpanan iaitu rizab tunai. Mhm. Ha. Okey, jadi bab kata sifat is tadi, kita membezakan dari dua aspek. Yaitu maksud dan tujuan. buat. Okey. Next kita pergi kepada lukiskan. Okey? Lukiskan ni memberi persembahan berbentuk keluk atau graf bagi menggambarkan sesuatu perkara mengikut ukuran atau skala. Jadi skala perlu sekata. Paksi dan keluk dilabel dengan lengkap. Nama paksi dengan unit mesti lengkap. Hmm. Ada origin. Oh ini macam matematik ni, tak ada yeah. origin kosong tu hmm. habis semua. Hmm. Okey, jadi kat sini kita tengok ada jadual. Okey. Jadualnya sebenarnya yang dua ni saja, tapi cikgu tambah kat sini. Kita akan buat sendirilah, lakarkan sendiri tambah ada titik-titik. Kenapa? Sebab soalan ni berbunyi jelaskan pembentukannya. Hmm. Ha, jadi perlu juga ada titik tu. Ha, 6 markah. Okey, kita tengok. Lukis tu ikut skala eh tadi? Baik. Ha. Okey, sekarang kita tengok. Okey. Bila begini. Ha, apa syarat untuk dapat markah? Ha, pelajar-pelajar yang ada kat sini cikgu nak tanya. Okey, siapa tahu apa syarat untuk dapat markah satu untuk paksi harga ni? Ha. Ya, yeah. okey Suguna. Ah, uh, mesti ada tiga benda cikgu. Ya. Yeah. First origin. Second, uh, skala yang tepat. Okey ketiga uh, label harga dalam aran yes very good dah ada tiga-tiga tu thank you suguna very good dah ada tiga-tiga baru dapat markah afik oh, oh susah je ekonomi ni oh. okey okey kemudian kita buatlah paksi kuantiti sama mm -hmm. juga 2 4 6 walaupun dekat sini 7 mm -hmm. ha, kalau kita letak 7 ni habislah. Yeah. ya jadi tak sekata kan ha. okey next kita plotkan titik a kita plot titik b ini macam matematik lah biasa. Yeah. Ha, kita plot titik C. Macam matematik lah kan. Harga tiga, kuantiti dua. Ha, macam mm -hmm. tu. Dan bila kita nak bentuk, ha, di sinilah pentingnya A, B, C tu. Kita sambungkan titik A, B dan C. Maka jadi apa ni? Keluk ni. Soalan tadi suruh lukis keluk apa? Keluk permintaan. Didi tu Afiq demand. Demand. Ha. Okey? Ha, jadi itulah dia. Itulah dia cara melukis keluk permintaan. permintaan. Ya, tapi kita belum pergi pada bahagian B. Bagaimana pembentukannya? Uh -huh. Ya, ha, okay. Bagaimana pembentukannya? Okay, pembentukannya, ya ini. Pada harga satu kita baca aja. Pada uh -huh. harga satu kuantiti DD tujuh titik A. Pada harga dua kuantiti DD ialah empat titik B. Pada harga tiga kuantiti DD ialah dua titik C. Macam yang kita buat tadi bila A B C D sambung terbentuk kelok D D eh? dan dua ni adalah untuk menerangkan tentang sifat kelok tu dan hubungan sifat kelok tu kalau fit tengok dari kosong ke enam mm -hmm. dia turun ke bawah kan yeah. so mencerun ke bawah dari kiri ke Kanan. kanan. ada yang jawab boleh tak? Mencerun ke atas dari kanan ke kiri, eh tak, eh, boleh. tak boleh. Mana orang berjalan mengundur pula kan? <laughs> yeah, Kita betul. jalan ke depan dari kosong ke enam, mm -hmm. so dia curun ke bawah. Okay, hubungan antara harga dan kuantiti song-sang. Song Apa maksud Song-sang, satu naik satu, satu turun. turun harga naik kuantitinya turun. Kalau harga barang naik, hand sanitizer naik. Mm -hmm. Jadi Afiq nak beli banyak juga ke? <laughs> tak sedaklah. Kita lah. kurangkanlah permintaan yeah, kurang. kan. Tunggu bila harga mu hmm. murah. Ah, ha, macam itulah. Jadi bila harga turun, kuantiti akan bertambah naik. naik. Ha, mm. jadi inilah dia soalan dua bahagian iaitu ada dua ya. Biasanya saya cadang ambil pen Hmm. Kita gariskan ataupun highlightkan mana hendak dia lukis satu, Baik. jelas pembentukan satu. satu. Jadi markah kat sini banyak, he? Oh. Eh, Kadang-kadang tujuh tu, dekat lukis tiga, dekat pembentukan empat, ada ha, dekat okay. huraian tu. Jadi keseluruhan ha. markah yang akan diperoleh tujuh lah, tujuh ha, boleh pergi enam, boleh pergi tujuh, Baik. macam tu lah. lah. Jadi, Jadi... tapi selalu murid dia habis lukis dah terus tengok soalan lain. Itulah cikgu cakap kita kena hati-hati bila hmm. kita tengok kata tugas tu kita kena study soalan. Jadi kat sini kalau ada dua jelaskan pembentukan tu terlepas. Selalu terlepas. Hmm. Ha sebab dia rasa dah lukis habis. Hmm. Ya. Jadi rugi tak dapat markah selebihnya. Rugi hilang markah Afiq eh. Hmm. Ha okey jadi dekat sini pembentukan ni kita kena ingat satu je Afiq. Dia punya key dia pada pada pada. Pada. Ha sebab nanti ada style lain untuk menghuraikan keluk ni. Ha yang bukan padu-padu-padu. Ha oh, ini itu, hanya itu untuk, untuk soalan lain. Ha hmm, ini untuk pembentukan saja. Teknik jawab pembentukan ialah pada pada pada. Okey. Ha. Jadi ingat okay. Okey, itulah dia tips daripada Cikgu Malisa dan sekarang kita nak berehat terlebih dahulu Cikgu Malisa. Mungkin pelajar-pelajar yang ada di studio pun boleh take a break dulu. Kita sambung lagi selepas ini jadi anda semua jangan ke mana-mana. Semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM DD TV KPM lagi kita dalam road to success SPM 2020. Jadi kita masih lagi bersama dengan Cikgu Malisa dan silakan Cikgu untuk sambung sesi latihan. -lati tubi kita. Afik, tadi Cikgu cakap mm -hmm. ini adalah lukis dan jelas pembentukan. Mm -hmm. Okey, ada satu format soalan lain lagi berkaitan dengan lukis juga. Ya. Yeah. Yaitu dengan menggunakan kertas graf, lukiskan dan jelaskan hukum permintaan. Ha, mm. ya. Untuk jelaskan hukum ni Afiq berbeza sedikit dengan pembentukan tadi. Okey. Jadi dekat sini kita tengok huraiannya pada harga 2 RM2 kuantiti DD ialah 4 unit. So kita bermula dengan di tengah-tengah. Harga yang di tengah-tengah Afiq. Okey. Baik. Ha okey. Tahu tak kenapa anak-anak murid di rumah agaknya ataupun yang di sini? Tahu tak kenapa kita mesti bermula dengan titik di tengah-tengah? Ha, siapa nak jawab? Angkat tangan. Okey, sebab ha. average. Ha. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Kenapa kita bermula dengan titik di tengah-tengah? Okey? Nah. Okay, Atika, boleh cuba jawab? Ha. Boleh Atika. Kenapa kita mula di tengah-tengah bila nak jelaskan hukum permintaan? Sebab kita nak sebut uh, harga naik dan harga turun. Ya, betul. Very good, Atika. Okay, so itulah dia. Key dia. Iaitu ya, mm -hmm. kita kena bermula dengan tengah sebab kita nak tunjuk bila harga turun, apa jadi pada kuantiti. Bila harga naik, apa jadi pada harga kuantiti. kuantiti. Ha. Hukum permintaan dia macam tu, Fik. Hmm. Ha, bila harga naik, apa jadi pada kuantiti. Bila harga turun, apa jadi. Itu hukumnya. Baik. Jadi, pada harga RM2, kuantiti DD adalah 4. Jadi kita akan bermula dengan 2 di tengah-tengah. Dan -tengah. kita tak ada pada lagi dah. Hmm. Ha, kita kata bila harga turun RM1, kuantiti naik kepada 7. 7 unit. Ha. Okay. Seterusnya, bila harga naik RM3, hmm. yang tak ada arrow tu kan? Hmm -mm. ha, kita nak tengok. Kuantiti DD ...turun kepada... ...dua, dua unit. unit. Ha, macam itulah. Hmm. Jadi kita sebenarnya... ...tak pernah tengok keluk pun tak apa... ...tapi kita tahu... ...bila harga turun... ...kuantiti naik... ...harga naik... ...kuantiti turun. Ya. Yeah. Kan? Itu ha -ha. hukum dan juga adalah... ...logik kita kat luar. Orang bila harga murah... ...beli banyak. Betul. Bila harga mahal tak belilah. Beli ha. pun. So... ...sama juga dua-dua ayat yang di bawah ni... ...untuk menerangkan sifat keluk tu tadi... ...dan Baik. juga hubungan. Hmm. Jadi... Sifat keluk ialah menceron ke bawah dari kiri ke kanan. kanan. Cikgu tekankan sekali lagi. Ha, jangan sebut ceron ke atas dari kanan ke kiri. Betul cikgu. Aduh, anak murid yang fight dengan saya. Oh. Cikgu betul cikgu. Dari dari kanan ke kiri sama juga cikgu tapi dia naik ke atas. Itu uh. saya cakaplah awak jalan ke depan ke Good. awak jalan cikgu. undur. <laughs> Barulah dia dapat hmm, eh? Okey, kemudian hubungan antara harga dan kuantiti ia langsung sang tadi. Satu hmm. naik satu turun. Eh? Okey. Okey. Seterusnya Lakar. Oh, lakar ni selalu kita bahasa Inggeris sebut apa perkataannya? Sketch. Sketch. Yes, sketch. Sketch. Ni kalau orang yang duduk dekat pasar seni tu kan mm. dia macam tarik-tarik-tarik ah, ah. Tak ada spesifik kan? Nah, ha, betul. Dia tarik je. Jadi kat sini pun tak ada spesifik. Tak ada skala. Hmm. Skala tak ada pun tak apa. Asal letak label-label je pun tak apa. Okay. Ha, ah. okay? So memberi persembahan berbentuk keluk secara kasar. Ah, ah. dan tidak memerlukan perincian apa contoh perincian? Skalanya tak perlu perinci, tak perlu tepat, tak perlu sekata. Paksi dan keluk boleh dilabel secara ringkas atau gunakan simbol sahaja. Okey? Jadi dekat sini apa dia? Siapa yang boleh jawab dekat sini? Okey, siapa boleh jawab dekat sini? Apa simbol-simbol yang kita boleh gunakan? Ha. Okey, tika lagi. Saya. Uh, paksi harga simbol P, paksi kuantiti simbol Q. Ha betul. Tak payah tulis panjang Fik. Jadi hmm. harga dalam unit RM tu kan tadi hmm. tak payah tulis. Letak P je. Okey? Dan letak Q, Q untuk kuantiti. Ha jadi itu adalah bezanya antara lakar dengan lukis. Dengan lukis. Ha. Hmm. Okey, okay. baik. baik. Um dah habis satu lakar dan lukis. Hitung hmm. pun sudah. Ini ada dua soalan yang tentang kemahiran. Hmm. Dia bukan ingat-ingat fakta hafal-hafal hmm. tak ada. Eh, Idea hanya You pandai lukis, ah ha, betul lah dapat markah. Hmm. You pandai mengira tekan kalkulator, apa rumus dapatlah markah. markah. itu skill, eh. Okey. Okay. Baik, Baik. Cegu nak tanya. Ada tak soalan lagi nak tanya sebelum kita pergi kepada yang lebih lagi. Ha. Ada soalan nak tanya? Tak ada soalan Okey, Fadi. Uh, cikgu saya nak tanya kalau soalan minta kita tulis uh, dekat atas kertas graf tapi saya tak tulis dekat atas kertas graf uh, saya masih boleh dapat markah tak Oh, oh. Tadi kan tadi kan deng, uh, apa tu uh, apa uh, apa tadi soalan dia tadi ialah uh, dengan menggunakan kertas graf yeah. ha jadi kat sini kalau dia kata dengan menggunakan kertas graf tapi dia tak pakai kertas graf mm hmm tak ada markah lah. Oh, ...arahannya tak kan? Ya, yes. ha. dengan menggunakan kertas graf. Ha, arahannya kan? Baik. Ha, jadi tak ada markahlah kalau okay. tapi kita tengok kes juga. Mm. Kalau misalnya dalam satu sekolah tu ada 40 orang murid kan, mm. tiba-tiba seorang tu saja tak ada kertas graf, tak tulis, tak lukis atas kertas graf, hilanglah markah awak. Orang lain semua lukis atas kertas graf. Yeah. Tapi kalau satu semua dalam sekolah tu tak buat atas kertas graf. Oh, okey. Maybe adalah something hmm. wrong lah kan hmm. kita tak tahulah kan maybe lupa bagi kertas graf ke kan hmm. jadi semua orang tak jawab kertas graf dan kita consider maybe kita bagi markah okey ha. faham yeah? for Based for situation lah. Ha. baik ya yeah. tapi kalau lakar tak perlu kertas graf oh, okey ha lakar tadi kita kata tak ada skala tak ada hmm. apa tak payah tepat pun jadi yeah. you just sketch je lah. atas kertas jawapan tu sketch saja. <laughs> okey tak payah baik. kertas graf Okey. Okey, next. Sekarang kita pergi kepada teknik menjawab bahagian B. Okay. Ha, tadi bahagian A tu. Wah, yeah. Sekarang pergi pada bahagian B. Okey, apa bezanya? Okey. Okey, bahagian B ni ada soalan kebat. Oh, mm -hmm. jadi inilah dia tip-tip soalan yang ditunggu-tunggu ni kan. Ha. Yeah. Yang budak-budak sana selalu murid-murid saya takut ni kebat. Padahal kebat ni senang je pun. Kemahiran kita setiap hari pengalaman kita kita tulis mm -hmm. kan. Okey. Tapi bila tak ada dalam buku teks tu, ha, macam tadi objektif mesti baca buku teks kan. Ni kalau hmm. tak ada dalam buku teks, boleh bagi jawapan. Oh. Goreng. Okey. Ha, goreng. Semalam aku dengar berita. Oh, Okey, Perdana Menteri sebut gini gini gini. Ah, ha, ambil fakta tu. Baik. Ha, itu ekonomi eh. Okey, bahagian keempat. Okey, baik. Satu tipsnya, jawab ikut kata tugas dan kehendak soalan. Ha, ya tadi kita dah belajar macam-macam kata tugas kan mm -mm. Ha, mesti ikut ke tak contoh kat sininya bincang nanti kejap lagi kita akan tengok bincang ni dia ada specific format jawapan mm -hmm. okey kedua jawapan dihuraikan secara terperinci dan mendalam jadi kalau macam tadi terangkan dua penentu permintaan kita kena bagi dua fakta yep. huraiannya dua je kan Betul. ini tak boleh kita kena bagi satu fakta je tapi huraiannya banyak Oh. Wah, okay. huraiannya mendalam. Banyak. Makna lebih daripada Ini, dua. Ini kata perlu detail sikit. Yes. kebat. Ha, hmm. okay, Okey, kemudian okay. tiga. Jawapan bukan 100% dari buku teks. Ataupun hafal saja. Sebab tu kan pengalaman saya lah dalam kelas lah kan. Hmm. Kalau peringkat-peringkat perpisahan pertengah tahun, kan, trial. Right. Budak lelaki tu kan yang tak berapa uh, orang kata rajin nak baca sangat buku teks kan. <laughs> tapi dia boleh skor. Oh. Sebab dia dengar orang cakap tentang ekonomi, dia dengar berita sambil hmm. tu kan. Ah, ha, so benda tu dia bawa masuk dalam jawapan. Dan jawapannya betul. Diterima. Relevan. Relevant. Ah, ha, okay. relevant. Sebab ha, ekonomi ini ni isu semasa kan. Cara pembelajaran uh, pelajar lelaki ni dah lain sikit. Yeah. Ha. <laughs> Lebih suka mendengar. Dia tak suka maging-maging hafal-hafal <laughs> ni kan. Ha. Tapi itulah yang mendatangkan kematangannya. Hmm. Ha, jawapan yang matang. Ya? Okey. Nombor empat berani beri pendapat atau membangkang, Alfik. Oh, hmm. ah, kita bagi kenyataan. Oh, yeah. ah, kita kata contohlah kan, okey. Bantuan satu Malaysia itu ah, tidak perlu, okey. Hmm. Ah, anda tidak setuju, ah, bangkanglah. Kan ah, kenapa tak setuju? Saya tak setuju kerana ni alasan ni kerana eh. ni, seterusnya kesannya gini gini gini. Ah, eh. Macam tu berani membangkang. Jangan, eh naklah jawab soalan ni mana boleh nak kata ya tak setuju iya lah. ah, ah, kan je iya <laughs> <laughs> kan aja ya. lah ya. yang Bila tak dapat markah tu kebanyakan pelajar mesti akan macam tu ya. <laughs> saya ha. betul jadi berani memberi pendapat membangkang mm -hmm. berfikir luar kotak yeah. okay, ada satu so jawab ada seorang murid saya ni kan dia bagi jawapan macam mana tahu macam mana cara anda mengatasi inflasi saya nak share mana-mana mm. saya pergi saya selalu share because how creative this student mm -hmm. dia kata cara saya mengatasi inflasi ialah saya berpuasa setiap Isnin Kamis Ha, okay. Lepas tu dia bagi bukti Kalau setiap kali makan RM20 mm -hmm. Jadi seminggu saya dapat Save berapa tu? Satu hari RM20 hmm. Lima yeah. hari 140. RM100 hmm. Ha, Kalau sebulan RM400 Ya yeah. Ha. Jadi dia dah jimat 400 ringgit yeah. dalam masa sebulan ha. dengan berpuasa Isnin dan Jumaat. Ya, yeah, Isnin Khamis. Isnin, oh, Isnin dan Khamis sebab dia nak apa nak mengawal inflasi. Ya, yeah. dalam, dalam individu tu. Ah, okay. Supaya dia tak sama-sama berebut harga barang naik dah beli juga, beli juga. Lagilah harga melambau kan. Faham. Jadi budak ni kreatif. Lepas tu hmm. dia bagi sokongan berapa dapat dijimatkan. Wah, oh, jadi hmm. saya nak tunjuklah. Puasa tu Afiq, bukannya cerita ataupun isu-isu yang luar biasa. Mm -hmm. Harian kan? Mak kita yeah. puasa, nenek kita puasa sunat. Tapi dia masuk dalam jawapan. Boleh diterima, ya? Ha. Eh? Ya. Yeah. <laughs> Sebab dia boleh ni. mengawal inflasi. Sebab yeah. permintaan terhadap makanan berkurang kalau ramai mm. orang puasa. Betul tak? Betul. Jadi, Betul. bila kurang permintaan... Harga barang turunlah. Hmm. Takkan nak jual mahal juga. Dah orang tak laku makanan kan? Ha -ha. Ha. Okey, baik. So lah. Jadi Itulah ini dia contoh luar kotak. Teknik untuk menjawab soalan kebat. Hmm. Okey, baik. Faham? Okey, beri jawapan yang merentas tajuk. Fakta dari pelbagai tajuk. Okey, tadi bahagian A. Uh -huh. Kalau dia tanya tentang contoh kos pengeluaran. Jawapan tu dalam tajuk kos saja. Tapi untuk kebat ni, no. Tak semestinya. Kita boleh ambil daripada tajuk awal pengenalan, tajuk bab dua, bab tiga, bab empat, bab lima dan sebagainya. Oh, Okey. Okay. Kemudian beri contoh semasa dalam kehidupan, Okey? Baik. Beri sokongan rajah dan pengiraan jika perlu. Tadi itu budak tu dia bagi kan so, hmm. sokongan uh, fakta angka tadi kan yeah. berapa jimat tu. Uh -huh. So ini dia beri sokongan rajah dan pengiraan jika relevan. So tadi dia bagi pendapat yang luar kotak. Lepas tu disokong dengan pengiraan. So hmm. kebatlah tu. Okey, ha. baik. Dan beri kesimpulan atau cadangan jika perlu. Okey, next. Soalan bahagian B ni dia ada empat soalan fit, tapi tak jawab semua, nak dua je pilih. Hmm. Bahagian A tadi tak ada pilih. Hmm. Ha, bahagian B ni ada pilih jawab dua. Tapi setiap soalan tu ada tiga ceraian. Jadinya kita jawab enam soalan lah. Yeah. Satu ceraian tiga, tiga dapat enam. Okey, ada ceraian tu yang A tu B tu dia bukan rubrik contohnya. Tiba C tu rubrik. Okey, apa dia rubrik tak rubrik ni? Mhm. Uh -huh. Rubrik ni markah dia besar. Okey. Dan jawapan dia tu tidak ikut skema lah kan. Maksudnya uh -huh. dia boleh daripada A pangkal hujung boleh hujung pangkal boleh kat mana-mana. Sebab uh -huh. itu kemahiran berfikir murid. Ya? Yeah? Okey. Baik, ceraian bukan rubrik, kata tugas popularnya sama macam bagian A tadi tu. Jelaskan mengapa, Ke. bagaimana. Ha. Cuma kat sini apa dia beza dia? Detail. Hmm. Kena beri banyak mendalam secara Lebih mendalam. Banyak kepada huraian. Ya. Yeah. Yeah. bincangkan dengan bantuan gambar rajah. Ini popular untuk soalan yang bahagian B ni, okay. Yeah. Okey. Bincangkan ini adalah memberi pandangan atau hujah isi tentang suatu isu ekonomi secara mendalam dan dari pelbagai aspek dua sisi oh, apa hmm. di dua sisi ini maksudnya ada pro ada kontra hmm, pro dan kontra. ada baik ada buruk atau positif yeah. ada negatif tidak semestinya fakta bagi setiap sisi sama banyak contohnya awak bagi kat sini dua sini dua tak semestinya mungkin hmm. dua kebaikan satu keburukan. Oh, ha, okay. Okey, minimumnya satu, satu, satu. Ha, minimumnya. Okey, kalau kita gagal beri dua sisi uh -huh. positif negatif dia boleh menjejas markah. Okey, uh -huh. tak dapat full mark kita takkan dapat full mark. Uh -huh. Okey, baik kita tengok contoh dia. Soalan, ini maklumat berkaitan dengan kadar inflasi yang turun. Ha, kadar inflasi ni dia bagi data ke, dia bagi petikan akhbar ke Mereka. kan. Ha, Menteri Betul. cakap wah kadar inflasi sekarang telah menurun. ni ni ni. Contohlah. So soalan perubahan kadar inflasi tahun 2017 memberi kesan terhadap ekonomi. Bincangkan tujuh markah. Ha. Mm -hmm. Kalau dekat dalam ekonomi ni, Afif. Kalau kesan terhadap ekonomi, ya, isi rumah, firma dan kerajaan. Ini ha, ni kadang-kadang anak-anak murid di luar tu pun tak pasti tahu. Bila ekonomi ni dia main main bu ajalah cakap. Baca kat bahasa senang ni kan. Main tulis saja. Uh, pergi isi rumah je dia nampak masyarakat je. So ada tiga pihak ni. Bila ekonomi ni maksud dia mesti tiga pihak. Yaitu okay. isi rumah ataupun masyarakat, firma dan kerajaan. Baik. Ha. Firma tu swasta lah. Eh? Isi rumah, swasta dan kerajaan. Dia ada tiga pihak ni. Jadi kalau kita bagi kesan, kita mesti bagi kesan sekurang-kurangnya pada dua. Nak tunjuk yang kita punya jawapan tu matang. You punya skop tu luas. Hmm. Uh, eh? You touch sana, you touch sini. At least dua. Contohnya awak sentuh kesan pada isi rumah atau masyarakat, kesan pada firma. Kerajaan tak ada tak apa. Uh, okay. Jadi at least dua. Fik. Eh? Okay. Baik. Okay, Sekarang kita tengok contoh. Baik. Ha. Ini sebaliknya. Sebaliknya tu bukan atau tau. Oh, maknanya mesti jawab ni. Kalau ini satu perenggan, ni satu perenggan. Hmm. Mesti jawab bos, dua-dua. Okey, isi rumah kesan positif ataupun masyarakat. Harga barang turun. Okey, tadi kan inflasi kan turun, hmm. jadi harga barang turun. Maka kuasa beli naik. Kuasa beli tu maknanya kita punya Uh, barang yang kita dapat beli itu banyaklah bertambah faham kos sara hidup turun dan taraf hidup akan naik, naik. okey baik sebaliknya ha ini kesan pada pada fi, ni sisi yang kedua nampak tak negatif kan so kesan yang ini pula kepada firma okey firma harga barang turun untung turunlah kan Kemudian bila untung turun, firma ni biasanya dia buat pelaburan dengan untung yang dia dapat. Jadi dia tak boleh buat pelaburan baru. Dan akhirnya imej dia terjejas. Hmm. Baik. Okey, macam sekarang ni kan PKP kan. Mm -hmm. So banyaklah imej firma yang terjejas. Jejas. Firma besar-besar pun ya, hotel besar-besar pun tutup dan yeah. sebagainya ya. Okey, kita tengok apa contoh ha, esainya. Hmm. Kata, "Cikgu saya tak pandailah nak buat ayat." Ha, kan? Baik. Sekarang saya tunjuk dah macam ni ha. So, kadar inflasi turun memberi kesan yang positif terhadap isi rumah kerana harga barang turun. Nampak? Uh -huh. ha, ayat cikgu tadi pendek-pendek je. Tapi cikgu hurai kan ha. jadi sebuah isi. Hal ini menyebabkan kuasa beli naik. Baik. Seterusnya kos sara hidup akan turun. Uh. Akhirnya hal ini menyebabkan taraf hidup isi rumah meningkat. meningkat. Ha. Macam inilah maksudnya. Kita nak tunjukkan yang bahawa kesan kita tu detail. bukanlah setakat kadar inflasi turun, maka taraf hidup naik. Ha, hmm. you dah landing dekat sini. Ah, ini should be the last sentence. Dan depan ini mesti ada apa kesan selanjutnya. Kesannya, kesannya. Semua ada interrelated. Ha, hmm. itu nama terperinci. Ha? Okey, sebaliknya, kesan negatif dihadapi oleh firma. Oleh kerana harga barang turun, maka untung firma juga turun. Tiada pelaburan baru mampu dilakukan. Akhirnya, imej firma akan terjejas. terjejas. Oh, cikgu bagi ayat, pendek, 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 pendek hmm. je. Tak susah kot. Eh? Esay macam ni. Eh? Baik. Cikgu harap inilah eh? level esay yang kita boleh bagi. Okey, cikgu. Kita nak tanya juga pelajar. Ada soalan yang mahu diajukan ya? kepada cikgu. Ha. Ada soalan? Yang tak faham ke? Ha. Ada apa-apa soalan? Atika okey. Ha. Fatiha okey. Ya. Fuadi. Ha. Faiz. Ada soalan? Fatiha okay, ke? Okey, semua okey. Hmm. Okey, baik. Nampak dah okay, jadi kan? Jadi ni semua hmm. memang confirm score A lah ni. Semua dah boleh lah ni. <laughs> Insya-Allah amin. Baik, cikgu. Okay. Jadi cikgu, Sebelum kita mengakhiri sesi latihan tubi kita pada hari ini. Cikgu, ada apa-apa tak pesanan buat pelajar hmm. yang di luar juga yang sedang menonton kita pada yeah. hari ini? Okey, untuk uh, yang di luar sana lah. Cikgu hmm. sangat berharap supaya bila dapat kertas soalan, jangan terus jawab. Okey? Tips pelajar cemerlang cikgu yang dapat A, eh, cikgu dah sudah dah dapat result hari result tu cikgu tanya, awak jawab macam mana? Hmm. Oh, dia akan cakap, "Cikgu, saya saya mesti buat rangka dulu." Ha. Ah. Saya buat rangka dulu cikgu. Saya mula highlight dulu garis perkataan-perkataan penting dalam soalan, kata tugas, tajuk apa dia nak? Ha, uh -huh. kesan ke dia nak sebab ke? Uh -huh. Eh. Okay, dia nak penentunya ke, eh? Lepas tu barulah saya rangka-rangka, kan betul-betul baru saya tulis. Okay, okay. Jangan kita tergopoh-gopoh. Kan? Hmm. Uh -huh. Lepas, yang kedua, kita kena analisis Afiq. Kan tadi ada empat yeah. Kan? Jadi katakan soalan nombor um, uh, 4A, 4B, 4C. 4A, hmm. 4A ini cuba tengok. Aku boleh jawab ke tak boleh jawab? Ish, ini macam susah ni. Apangkah dulu ceraian right. tu. Okey, B. Ini hmm. boleh jawab ni? Oh, boleh. Markahnya berapa? 5 aja. Hmm. Yang A tadi 7. Yeah. Okey, markah C ni abak kebat. 9 markah. Ih, tak boleh jawab. Tiba-tiba awak nak jawab juga lah soalan 4. Padahal awak boleh dapat markah agak-agak 5 aja yang confirm. Hmm. Itu dia kebijaksanaan tu. Jangan tergopoh terus jawab. Analisis. Lepas tu, pergi pula soalan 5a. Oh 5a ni 6 markah. Oi oh, boleh jawab. Okey 5b ni a a okey berapa? Oh 5 markah. Boleh juga ni. Ah hmm. uh, okey. Bab c ni ala bab c ni susah sikit. So tengok 5 campur 6 11. 11 daripada 20. Satu cerak satu soalan kan? Hmm. Okeylah jalanlah jawablah. Ha <laughs> okey. Ah, macam tulah. Okey. Ah uh, jadi seterusnya kita tengok lagi soalan mana yang awak ada banyak ...stok jawapan dalam ni. Hmm. Okay. Tengok stok, saya selalu cakap. Nak jawab, hmm. tengok stok. Hmm. Ha, ada stok banyak ke tak ada? Kalau tak ada tu janganlah cuba jawab juga. Okey. Ha. Cikgu bagi tips pun ada kena-mengena... ...dengan subjek ekonomi juga. Main stok. <laughs> <laughs> Kalau tak cukup stok, jangan jawab. <laughs> Baiklah, jadi terima kasih Cikgu Malisa... ...kerana bagi tips, teknik, panduan untuk menjawab... Uh, subjek ekonomi bagi kertas 2 dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Malisa Sama. dan terima kasih juga kepada pelajar dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh uh, kita ada Fuadi, Atika, Fai, Suguna, Putri Farha dan juga Fatih Rosli. I wish you guys good luck. Ini confirm boleh A plus ni. Boleh A plus tak? Cuba tunjuk good sikit kat kamera. Okey, baik. Alright, baiklah. Jadi kita dah di penghujung rancangan sekarang ni. Saya harap pelajar-pelajar yang bersama dengan kita dari sesi pertama sehinggalah yang terakhir ini dapat memberikan manfaat kepada anda semua untuk memperolehi keputusan yang cemerlang. Okey? Semoga berjaya. Itu saja daripada hari ini dan kita jumpa lagi di episod seterusnya dalam Road to Success SPM 2020. Saya Afiq Syazwan. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum Saya Fatimah binti Abdul Kadir Ibu kepada Nafatiah binti Muhammad Rusli dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh. Harapan saya untuk anak-anak yang menduduki peperiksaan SPM termasuk anak saya semoga mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM dan seterusnya kehidupan selepas alam persekolahan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Puan Suliha binti wi Yusof, ibu kepada Nur Atirah binti Muhammad Rashidi dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh. Mendoakan agar anak saya dan semua calon SPM 2020 mencapai kejayaan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM tahun ini. Good luck semua.